Huruf apa? Oh. Sekali lagi. Wah. Alah. Hah? Fa. Sa. And sa. Fa. Fatin. Kawan Haji. Fa. Fatin. Ah, Yang ni. fat. Yang ni. Ni apa dia? Yang ni ko. Kodam. Oh. Kodak. Hai. Oh, kolam. Ajik main mandi kolam. Ah, kolam. Hari ni tak mandi kolam. Tak, Oh, perkataan. kodak. Ah, perkataan ni. Ko, kolam. Oh, kolam. Ah, ni fa, fatin. Fa, fatin. Ko, kolam. Fatin mandi kolam. Fatin mandi kolam. Jadi, baca. Ko. Ba. Lo. Solat. Ah, salah tu, Cik. Nampak Ha, ni ada do. Cik. Doraemon. Ah, betul lah, Cik. Ah, ni. Ko. Kolam. To. Tolak. Ah, ni apa dia ni? Apa dia tu, Cik? Fa Fatih. Fa Fatin pun boleh. Fa Fatih pun boleh. Sebab ada kawan kita kat sini nama Fatih. Okey, lagi ya, Cik. Oh, Fatih. Saya salah saya sekali lagi. Nak dengar? Fa Fa Fatih. Bukan for ya. Fa Fa. Buka mulut. Fa. Fa. Ini. Teruskan, Haji. Oh. Ni. Ko. Ko. Kolam. Andai. Okey, lagi, Haji. Bagi ingat. Sa. Oh. Zohor. Zohor. Andai. Ini. Oh, Fatih. Eh, bukan for. Fa. Buka mulut. Fa. Nah, fa. Fatih. Okay, ni. Oh. Ko. Ha. Ko. Kolam. Ya. Yeah. Okay, ni. Do. Do. Ha, do. Do. Zuhur. Okay. Ha, ni pula. Nah, sikat. Okay, ni. Ni. Ko. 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 Bang ko, Cik. Kalau ko ada dua titik. Ni ada satu je titik. Ni fa. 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 Fateh. Fa. Fateh. Okay. Ni baca je. Ha. Za. Wo. Okey, andai. Okey, ni. Fa. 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 Ha. Ko. Ni apa ni? Do. Do, do. So, solat. Ya, solat. So, solat. Oh, kolam. Hai, ni. Dah. Cuba lagi, Cik. Bagi ingat lagi, Cik. Ni. Do, Doraemon. Ko. Oh. Oh. Macam ke apa? Kita berkumur kan? Ini, Cik, ni. Oh, tolak.
Betul. Ini ya, Zik. Syuh. Apa dia bunyi dia yang sebenar? Syuh. Syuh tu betul tak? Ustaz buat perkataan je kan? Nak bagi ingat. Syuh. Yang ni, syuh ni apa dia perkataan dia? Yang apa ni sebut huruf syuh yang sebenar. Syuh tu betul. Ini buat syuh. Syah. Ni syah ni. Syah. Dia. S-Y. Syah. Syuh. Syah. Okey. Yang ni, Cik. Hai, salah, Cik. Apa ni? Salah. Fatih. Fa. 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 Fatih. Ya. Ni? Ni, ni, Cik. Zah. Okay. Kolam. Kolam. Betul. Okay, baca Cik. Abata. Ta. Ji. Ha. Dia tak boleh sebut G, Majik. Sebab apa? Ada baris atas. Kalau tak ada baris, baru sebut jim. Kalau ada baris atas, bunyi ja. Ja. Ha. Oh. Ja. Za. Ro. Dal. Salah. Apa ni, Haziq? Da. Salah. Yang ni za. Za. Zer. Ulang sekali lagi. Yang ni apa dia? Rom. Zer. Okay. Sam. Sa-sikat. Betul? Yang ni baru sa-sikat. Yang ni apa? Syah. Syuh. Syah. Syuh. Okay. Yang ni, Zik? Salah, Zik. Betul. Ni? Do, Doraemon. Betul. Ni? Do, tolak. Lo, lo, lohor. Okay, ni. Pak. To. Ko. Ko. Ka. Ko. Kolam. Ko. Kolam. Okey, Azik. Azik lupa sikit-sikit ni. Tak apa. Hari esok baru pengajian yang sebenar. Okey, yang ni sebut apa ni? Ka. Ka. Ustaz bagi perkataan apa? Ka. Kaki. Ka. Kaki. Ingat eh, Haziq, so kita baca ni. Okay. Nak habis kan ni? Nak habis dah. Okay, Haziq kena ingat semua huruf-huruf yang lepas pun kena ingat. Huruf yang baru pun Haziq kena ingat. Ada 28 huruf. Okay, Haziq. Bye. Bye kakak pula. Bye. Ngaji. Hai, okey Maisarah. Okey Maisarah, muka surat. Lima ratus dua puluh tiga. 24. 524. Atas sekali ke? Ya. Ayat. Okey, Mak Sarah. Pelan-pelan baca. Mulakan bacaan.
Apa? Mulakan dengan bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Afatihun haza am antum la tubsirun. Macam tu eh, baca macam tu. Ada pesan sekali lagi. Hati-hati kalau maisara tak lancar, jangan panjangkan bacaan yang pendek. Berhenti dia, tak apa. Tarik nafas baru. Okey, teruskan. Macam ni baca islau. Islau. Is islau ha fa fas biru. Biru. Aulatas. Panjangkan bacaan pada lam alif. Lam alif panjang. Aula tasbiru sawa'un alaikum innama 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 tub tub saya nak baca ni. Innama bagi ada kol-kolah lantunan innama innama dekat Maisarah dua titik ke satu titik? Dekat sini, cuba tengok. Dua titik. Dua titik dibaca tuje zauna. Bagi ada lantun tuje dengan tu zauna. Tuje. Tuje zauna. Ulang. Tuje zauna. Ma kuntum ta'mayun. Terus. Innal muttaqi inna fi jannatin wa na'im. Tengok sini. Macam mana nak baca ni? Ni kena praktikkan pada huruf yang lain juga. Okay. Nampak ni ada dua baris. Tak kisah dua baris di atas ke, di bawah ke, di depan ke. Bila bertemu dengan huruf waw, bila berjumpa dengan huruf waw, maka bacaan dia macam ni. Jannatiu. Jannatin wa na'im. Nampak? Kalau bari atas macam mana bunyi dia? Jannatin wa na'im. Kalau baris depan macam ni, dua baris depan. Jannatin wa na'im. Macam tu. Kena belajar bacaan ni. Ni kena kita panggil tanwin. Dah kena pandai dah ni baca ni. Ni nama dia tanwin. Okey, kawan-kawan yang baca Quran, ambil perhatian. Belajar tengok macam mana baik Sarah baca. Tanwin bertemu dengan waw. Jadi macam tu bunyi dia. Jannatin wa na'im. Okey, ulang. Ambil ni je. Jannah. Jannatin wa na'im. Ni bagilah panjang. Jannah. Nampak ada alif kecil. Ulang. Jannatui wa na'im. Kena ada seni juga dari segi ni mulut kita tu. Bukan jannatiu. Jannatiu. Ti. Bagi bunyi ti dulu. Jannatiu. Baru masuk wa. Jannatiu wa na'im. Ulang. Jannatun wa na'im. Bukan tui. Salah tu bukan tui. Tiu. Tiu. Senyum dulu. Lepas tu baru muncung. Bukan muncung dulu baru senyum. Tui. Salah tu. Tiu. Tiu. Jannatun. Jannatun wa na'im. Tengok. Tengok eh. Tak sebut. Tadi masa sebut jannatui, muncung dulu salah bukan tui.
Jannatiu. Senyum dulu. Jannatiu. Baru muncung. Ah, belum muncung tu lah bagi lama sikit. Jannatiu. Bagi lama sikit. Lepas tu baru wa na'im. Jannatiu wa na'im. Ulang. Jannatun. Dia tak boleh muncul terus. Ah, dia tak boleh muncul. Jannatun. Tak boleh macam tu. Senyum dulu. Cuba buat pelan-pelan. Jannatun. Wana'in. Ah, masih lagi. Bak Maisarah kena berani sebut. Sebab Maisarah tak buka kamera. Nak malu apa? Jangan malu. Okay. Ah, saya tak nampak pun. Kawan-kawan pun tak nampak Maisarah. Tapi Maisarah kena sebut dengan betul. Ti. Sebut tiwa. Sebut tiwa. Tiwa. Ah, macam tu. Tiwa. Senyum dulu. Tiwa. Sebut. Tiwa. Ya, macam tu. Okey, ulang. Jannatun wana'im. Masih lagi ada kalau bunyi huruf yang ada. Ni kita panggil huruf yang bersambung. Dia jadi masalah sikit. Kena belajar lagi ni. Tak apa. Nanti kita belajar lagi. Okey, berhenti pada ayat ke-17. Tengok eh. Maisarah berhenti ayat 17. Esok kita tengok balik ayat ni. Buat latihan. Kalau nak ulang kaji, tengok balik live. Tengok balik live minit ke-15. Okey, Maisarah tu saja. Sebab tak lancar ni pada ayat tanwin ni. Nanti kita buat latihan lagi pada hari esok. Okey. Terima kasih, Ustaz. Ya, sama-sama. Okey, seterusnya. Alia. Ada Alia. Alia ada. Alia siap sedia. Selepas ni Fatih, Adni dan Adnin. Kemudian. Okay, Alia siap sedia. Selepas Alia Fatih, Adni dengan Adnin. Kemudian Arash. Arash, Aqil, okey. Dan Omar, Maryam. Okey. Alia, Alia 1, Alia 2, Alia 3. Tak dapat datang lagi. Okey. Oh, Dayana Sofia ada. Okey, Dayana Sofia. Sekejap lagi. Okey. Al-Fatih, Adni dan Adnin. Ha, boleh masuk dah. Okey. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Okey. Okey, Al-Fatih Iqra 4. Ya, okay, Alia kalau dah sedia, buka kamera siap-siap. Ustaz boleh tahu dah awak dah bersedia. Okay, Ustaz masukkan terus sekejap lagi eh. Okey. Al-Fatih buka surat. Buka surat 26. 26. Nah, habis dah Iqra 4 ni. Nak masuk Iqra 5. Tapi Iqra 4 ni kena bagi betul-betul lancar sebenarnya. Okey, Al-Fatih. Mulakan bacaan. Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Walahu fu'alaih. Dulu. Aha, ni Fatih. Bagi bunyi satu-satu. Walah. Kalau lam alif ni, lam alif mesti kena panjang. Nampak ni? Walahu. Walahu. Fu. Fu. Khaw ya. Khaw. Wala khaw. Khaw. Nampak ada? Kha ni. Kha baris atas. Bunyi lah. Mestilah bunyi kha kan. Adalah sikit bunyi kha tu. Bila kha baris atas. Bukan kha saja. Huruf lain lah.
Bila baris atas, okay, baris di atas bertemu dengan tanda mati ni. Tambah lagi huruf waw dengan huruf ya. Dia akan jadi lembut. Khaw, khaw, bukan khaw. Salah, khaw, khaw. Okay, cuba sebut sikit lagi. Wala khaw. Fu, fu. Nampak ni ada ni. Fatih, apa tu? Ni tanwin, tanwin. Kena baca apa ni? Wala khawfun, fun. Ulang. Wala khawfun alaihim. Okay. Sekejap. Okay, terus. Wala hum humma humma hai hai zununa. Oh, bukan hai. Nah, dahulukan huruf yang di atas. Okey, tengok satu-satu. Okey, huruf di atas. Okey, huruf di atas ni mana titik dia? Kan ada baris je, titik dia dekat sini. Walaupun titik dekat bawah, tapi titik ni atas yang punya. So, baca yang atas dulu. So, huruf, huruf apa ni? Ya. Huruf apa? Ya. Ya. So, baca ya. Ya. Okay. Depan huruf, bawah huruf ya. Ini huruf apa ni? Huruf apa tu? Kho. Bukan kho. Huruf ha ni nampak ni, mati ni. Okay. Yah. Yah. Zanuna. Okay. Ulang balik. Wala. Hum. Yah. Zuna. Yah. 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 Zan. Yah. Zanuna. Okay. Okay. Cuba lagi. Walai wala ya yauduhu. Wala bukan wala yau, yau. Sebab apa yau? Sebab ada ni hamzah, ada hamzah dekat sini. Okey, kena hati-hati. Wala yau. Ulang. Wala ya'u duhu duhu hif hif zuhum hif zuhuma. Okey, pandai. Okey, lagi. Wala yuh. Salah. Sebab tak ada mati, macam mana nak bunyi yuh? Kalau tak ada mati, mesti ada baris tu. Baris dia dekat mana? Bawah. Bawah. Ha bunyi, baris bawah. Hi, ulang. Wala. Wala. Yuhi tuna. Bisa. Bishai'in. Salah, tak boleh tak boleh lamakan dengung tu. Bishai'in, tak boleh. Bishai'in. Bishai'in. Okey, tengok sikit lagi. Tengok ustaz baca ya. Wala yuhituna bishai'in. Okey, cuba tiru. Baca. Wala yuhituna bishai'in. Ada huruf yang terpanjang ni. Sebenarnya huruf tak panjang tapi dipanjang. Tak boleh tu. Okay, sekali lagi. Wala yuhituna bishai'in. Baca. Wala yubi yuhitu yuhituni
Bisa. Okey. Fatih. Fatih ustaz dah contohkan bacaan tapi Fatih masih lagi tak lancar. Jadi Fatih kena fokus macam mana ustaz sebut dan tengok huruf. Bila ustaz sebut tu tengok huruf satu-satu. Yang mana ustaz panjangkan, yang mana ustaz pendekkan. Kalau macam ni, kalau bacaan ustaz dah contohkan bacaan tapi masih lagi sebutan salah, agak lambat sikit ustaz nak bagi masuk Iqra 5. Kena tengok sebab ustaz dah contohkan bacaan. Ustaz suruh tiru saja. Jangan eja, tiru saja macam mana ustaz sebut. Tapi tengok kat mana ustaz sebut huruf, kat mana ustaz panjang, kat mana ustaz pendek, tengok betul-betul. Kita perhatikan baik-baik. Okey, ustaz baca وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ. Ulang. وَلَا يُحِيطُونَ. Masih lagi salah. Ustaz dah contohkan bacaan. Okey, Fatih. Pertama sekali, Fatih, tengok sini. Fatih tak fokus ni. Tengok sini. Pertama sekali, nafas tu penting. Tarik nafas dulu sebelum nak baca. Okey. Huruf tu tak penting. Kita nak eja dah. Tak perlu nak eja dah huruf. Tengok. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ. Okey, tarik nafas, baca. وَلَا يُحِيطُونَ. Ustaz bunyi yuhitu. Kena tajam mata. Sekali lagi. Wala yuhitu. Ustaz dah betul. Wala yuhitu nabi syai'in. In. Tak boleh in. In. Nabi syai'in. Banyak benda kena belajar lagi ni. Iqra 4 ni, muka 26 ni, saya rasa kita ambil masa yang lama sikit. Mungkin 3 hari kita kena habiskan yang ni satu per satu. Okey, banyak benda kita belajar. Panjang, pendek. Kalau masih lagi ada kesalahan, terpaksa kena turun pada Iqra yang kedua, iaitu kita kena baca, kena belajar bacaan panjang dan pendek. Okey, Fatih. Okey, ada ni pula. Ada ni dengan admin. Ya. Fatih muka surat 26. Okey. Kawan-kawan semua dah boleh belajar. Tengok kawan-kawan yang lain baca. Jangan tunggu kita baca. Kalau kita baca tentu-tentu dah banyak salah. Kalau tengok kawan baca, ustaz betulkan. Ada salah, ada bacaan yang dibetulkan. Iaitu. Itu cara belajar. Bukan kita tunggu contoh apa ni pukul 9 pukul 9 start kelas kita tak masuk lagi, kita tunggu turn kita baru kita masuk. Tu bukan belajar. Itu kita memang ustaz betulkan bacaan tapi tak dapat nak dapat belajar dengan baik. Kena tengok kawan baca yang salah baru ustaz betulkan. Tu baru betul-betul belajar. Lepas tu giliran kita baca. Bila giliran kita baca, kita tak nak kesalahan tu berlaku lagi. Itu baru betul belajar. Okey, selepas ni Alia eh. Selepas ni Alia. Alia siap sedia. Oh, Zarif ada eh. Okey, Zarif ada. Selepas ni Alia. Zarif. Aqil. Putih. Omar Maryam. Kawan-kawan ambillah kesempatan ya, bila waktu belajar ni tengok kawan-kawan lain baca. Bila kawan-kawan buat kesalahan dalam bacaan, tengok ustaz betulkan pula. Kena tengok, belajar macam tu. Bila ustaz betulkan bacaan tu, bila giliran kita pula baca, kawan-kawan dah habis baca, dah baca dah. Bila kita pula nak baca, kita tak nak kesalahan yang kawan kita buat tu, kita tak nak ulang balik. Kita nak buat baca. Kalau boleh kita nak buat lagi baik. Itu yang maksudnya belajar. Okey. Itu maksud dia belajar. Okay, nanti minggu depan pula ustaz buat motivasi. Semua kena hadir. Macam mana nak jadi pelajar yang kita kata yang terbaik. Okey.
dalam kumpulan, yang ni kumpulan satu, dalam kumpulan dua ada empat orang dah masuk. Dah masuk Iqra 2. Daripada Iqra 1 masuk Iqra 2. Ada juga yang Iqra 3 kena ulang balik Iqra 2 tapi sementara. Ada yang Iqra 4 kena ulang Iqra 2 tapi sementara. Nak bagi kenal balik bacaan panjang mana bacaan pendek. Okay, ada tak? Ada ni, ingat ada ni. Okay, kalau tak ada, kalau tak sedia lagi, Ustaz bagi masuk dulu Alia. Okey. Alia, kita tekan tombol suara. Okey. Okey. Okay, Alia Iqra 3 muka surat yang ke-7. Tak masuk lagi. Dah. Ya. Alia dah buka suara. Dah. Mana? Okey. Alia Iqra 3 muka surat 7. Okay, dah baca belum ni? Dah. Okey, muka surat 8. Okey, Adni dengan Admin kalau dah bersedia unmute, bagi ada tombol suara. Itu Ustaz rasa itu dah bersedia lah tu. Ustaz boleh masukkan selepas ni. Okey. Okey, bacaan panjang. Okay, Ustaz terang sikit. Okey, kita dah belajar dah ni. Bacaan panjang baris bawah kena bertemu dengan ya. Hi, hi, panjang kan eh? Yang ni, apa ni? Ha. Apa ni? Ha, kena baca panjang juga. Ni apa dia? Ini sebenarnya kepala huruf ya. Kan? Kepala dia je. Dia letak kat sini. Nampak ni? Itulah kepala huruf ya. Kita tengok lebih jelas. Tengok eh. Nampak ni huruf ya. Kepala dia. Panjangkan saja. Hi. Hi. Okey. Okey, Alia. Mulakan bacaan yang ni. Halaka. Yang ni. Ni. Atas ni. Tak dengar dulu. Ni. Okey, ni. Hi. Hi. Okey. Hi. Okey, ni. Halaka. Naharu. La. La fihi. Salah tu. Ulang. Lafihi. Baru betul. Yang salah tadi apa dia? Sebab apa? Tahu tak? Tak. Alia tak tahu. Alia baca salah kat sini. Apa dia? Bacaan panjang. Okay, bacaan panjang. Okay, P ni sebab panjang. Okay, bacaan panjang. Salah. Okay, jadi kena baca panjang lah tadi. Alia kena Alia pendek kan kan? Jadi kena panjangkan. Lafihi. Okay, terus. Hazihi. Panjangkan, nampak ada kepala ya. Hazihi. Sekali lagi. Hazihi. Okay, ha. Kawan-kawan, jelas tak tengok macam mana Alia baca? Nak belajar macam mana Alia baca. Okay, terus. Hamaza. Okay. Syahida. Wabihi. Macam tu. Okay, terus. Fakariha. Hadama. Fahima. Salah. Fi. Betul tu? Terus. Fahima. Ulang balik. Fihima. Okay, terus.
Abihi. Iba dihi. Okay, kawan-kawan dah tengok macam mana Alia baca. Macam mana dia panjangkan bacaan. Macam mana dia pendekkan bacaan yang pendek. Macam mana dia panjangkan bacaan yang sepatutnya kena panjang. Jadi kena kena belajar lagi. Okey. Nanti kita baca yang ni. Saya nak tengok. Ini susah sikit. Ada huruf yang bersambung ni banyak. Jadi kena baca dengan lebih berhati-hati. Okey Alia. Okey, selesai. Esok kita baca sambung yang ni. Lepas tu saya nak tengok penilaian yang ni. 9. Nanti nak masuk tajuk baru pula. Okey. Alia. Boleh tunggu dulu tengok kawan-kawan. Sementara nak left. Tengok dulu kawan-kawan baca seorang dua. Lepas tu baru boleh. Okey. Sebab apa Ustaz kata macam tu kawan-kawan. Okey, anak-anak Ustaz semua. Penting ya. Tengok kawan-kawan baca. Itulah proses pembelajaran. Okey. Kalau kita dekat sekolah pun, kelas kita, kita pun tengok kawan-kawan kita, cikgu ajar. Lepas tu bila kita nak buat tu, kita takut nak buat kesalahan. Tu maksud dia belajar. Okey. Okey, seterusnya. Adeni dengan Adenin boleh bersedia?